Pegang topi. Sana. Eh. Tuh, sini, pegang sini. Eh, sini nih. Asra, sini. Yang sini. Pegang, pegang. Pegang. Oke, okay, pegang. Oke. Okay. Pegang. Ah, pegang. Ah. Oke, okay, pelan-pelan pegang. Ah. Baby, itu eh, letak, letak. Pegang. Go, go, up. Quick, quick. Ngantuk. Ngantuk. Hah? Nak popo. Pegang tepi, pegang. Ni ni, pusing. Eh, pegang kejap. Okey, kau. Pegang ni, pegang ni. Pegang sini. Okey, pegang. Okey, pegang. Pegang. Ah, pegang. Pegang. Ah, naik, naik. Lagi, lagi. Lagi. Jalan, jalan. Okey, pegang. Ah, pegang, pegang. Pelan-pelan. Ya, pegang tepi. Ah, pandai. Pegang. Pegang. Pandai. Slowly, slowly pegang. Pelan-pelan. Ah, pegang. Ah, pandai. Pegang. Ah, pandai. Ah, pegang. Hold, hold the side. Ah, pegang. Naik, naik atas. Okay. Come, give me a hand. Dah sampai dah. Yay, yay. Naik atas. Mana tu? Mana tu? Go.